Evolusi industri teknologi maklumat dan komunikasi telah mengubah model perniagaan dan gaya kepemimpinan sesebuah organisasi di alam baru ini. Dalam konteks yang sama, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MOL Access Portal Sendirian Berhad, iaitu Encik Ganesh Kumar Bangah, mampu menjadi contoh terbaik teknokrat global. Latar belakang keluarga saya, ayah saya merupakan seorang ahli farmasi yang bekerja dengan Jabatan Farmasi di Kementerian Kesihatan Negeri. Ibu saya pula adalah suri rumah tangga. Dan sejak kecil, saya memang berminat dalam bidang komputer. Dan sejak saya 6 tahun, dalam tahun 1986-1987, saya pun belajar. Ataupun ibu saya, bapa saya hantar saya untuk belajar bagaimana menggunakan komputer. Masa tu bukan IBM, masa tu namanya Apple. Kan, Apple II dulu. So masa itulah yang saya mula belajar komputer dan mula berminat dalam bidang komputer. Dan selepas itu saya pun bila saya pergi ke sekolah, sekolah rendah masa itu tak ada komputer. Tapi bila saya pergi ke sekolah menengah, sekolah menengah saya lah Maktab Sultan Abu Bakar. Dan di dalam Maktab Sultan Abu Bakar tu ada kelab komputer. So sejak saya dalam tingkatan 1, saya pun masuk kelab komputer. Belajar bagaimana menggunakan komputer, repair komputer. So masa tu komputer dekat kelab komputer tu pun ada yang lama-lama. Yang lama-lama pun saya cuba nak repair. So dapatlah pengalaman repair komputer. Dan selepas itu bila habis PMR masa tu tingkatan 3, masa tu ada sound card. Bukan macam masa sekarang komputer semua ada bunyi, ada CD-ROM. Masa tu beli komputer dulu tu tak ada CD-ROM, tak ada sound card. So saya daripada Johor Bahru dan masa tu di Singapura dia ada jual sound card yang murah. $30 saja. So saya pergi beli sound card dan saya menjual sound card itu kepada cikgu saya. Masa tu sound card dekat Malaysia RM200. Saya beli $30, jual dekat cikgu saya untuk RM150. So, lagi murah daripada di Malaysia tapi dapat juga untung sikit-sikit. So itulah pengalaman perniagaan pertama saya. Bermula dengan pengalaman perniagaan secara kecil-kecilan itu, pada hari ini, Encik Ganesh Kumar Bangah boleh berbangga dengan pencapaian korporat beliau dalam menerajui konglomerat ICT termasuk MOL, sebuah syarikat pembangunan perisian e-dagang yang berstatus MSC. Begitu juga dengan Friendster INC, sebuah syarikat rangkaian sosial yang bertaraf antarabangsa. Kewibawaan beliau terselah apabila syarikat MOL Access Point Berhad yang diterajuinya disenaraikan dalam bursa Mesdaq. Sebagai ketua pegawai eksekutifnya, beliau yang hanya berusia awal 20-an turut mencipta rekod baharu dalam industri ICT dan bidang keusahawanan dan perniagaan di negara kita. Masa saya umur 23 tahun, kami telah pun menyenaraikan syarikat MOL Access Portal Berhad di dalam bursa saham Kuala Lumpur dalam Mesdaq masa itu, dan saya telah menjadi usahawan termuda ataupun youngest listed company CEO di dalam bursa Malaysia. Sama seperti ahli perniagaan yang lain, Ganesh juga mempunyai idolanya yang tersendiri. Masa saya baru lepas SPM, Bill Gates, founder Microsoft, telah datang ke Singapore. So dekat Johor Bahru tu kita selalu boleh tengok TV Singapore. So saya pun masa tu saya bekerja dalam pusat cyber, tengok program Bill Gates, dan saya telah memberitahu, menyatakanlah kepada rakan perniagaan saya, saya hendak menjadi Bill Gates Malaysia masa tu. So masa tu lah, I think Bill Gates is my role model. Dia pun tahun 3 universiti pun dia drop out. Okay, so semasa saya di tingkatan 4, tingkatan 5, masa tu internet baru tiba lah. Tiba di Malaysia ni. Dan masa tu internet tak banyak orang tahu. Nak buat website pun tak banyak orang tahu. Saya pun belajar bagaimana menggunakan website. Dan masa tu cyber cafe, tak ada cyber cafe. Dan partner saya ataupun rakan perniagaan saya masa tu telah membuka satu cyber cafe. Dan selepas tingkatan 5, saya pun belajar
Ataupun saya mula bekerja dengan rakan perniagaan saya masa tu, dan di situ saya belajar menggunakan internet. Dan selepas tu, itu selepas form ataupun SPM lah. Selepas SPM, bila saya pergi ke UTM, saya terus belajar dan bekerja juga part time. Itu tahun 1996-1997. Saya keluar SPM 1996. So saya pun belajar, saya pun bekerja sikit, membuat website untuk Kerajaan Negeri Johor, membuat website untuk perniagaan-perniagaan, belajar membina network untuk syarikat-syarikat, dan itu masa saya di UTM lah, di universiti. Ya, dan dalam tahun 3 universiti itu, saya dapat idea untuk start MOL dengan merangkaikan cyber cafe ataupun pusat-pusat cyber, bukan saja di Malaysia, di seluruh dunia. So kami telah membina satu software yang dapat menolong usahawan-usahawan yang membuka cyber cafe untuk menjaga cyber cafe dan menolong dalam pengiraan untung, pengiraan jualan, inventory dan sebagainya. So dalam tahun 2000, kami telah membuat satu business model atau business plan untuk memberi software itu secara percuma melalui internet dan membina database pusat-pusat cyber. Dan dalam masa yang singkat, dalam setahun, kami telah dapat, masa saya di tahun 3 di UTM, saya telah dapat raise funding ataupun mendapat modal perniagaan daripada Tan Sri Vincent sebanyak RM2 juta. Dia telah melabur dalam syarikat saya, dan saya pun keluar daripada universiti untuk satu tahun, tapi tak balik. terus tak balik universiti lah. Mula-mula ambil satu tahun break daripada universiti, lepas tu belum balik lagi lah. Dan terus mengembangkan MOL sekarang ni kepada sebuah syarikat yang sekarang mempunyai jualan sebanyak lebih 500 juta ringgit tahun depan. Pengiktirafan yang diterima beliau terus menjadi pembakar semangat dalam mempertingkatkan lagi potensi perniagaan. Syarikat, terutamanya syarikat IT, selalu kena inovasi. Tak boleh tetap kepada yang kita selalu menggunakan. So kita kena innovate, selalu tengok apa yang jadi baru, inovasi-inovasi baru, membaca, tengok apa yang berjaya di luar negara, dan cuba tengok bagaimana kita hendak melancarkan model-model yang berjaya dari luar negara di Malaysia dan juga di rantau ini. Kerana Malaysia sebagai sebuah negara kecil, 20-30 juta orang, tidak boleh membina bisnes internet yang besar. Untuk menjadi bisnes internet yang besar, kena target tempat sebanyak di mana ada 500 juta. Sekurang-kurangnya 500 juta orang. So itu yang dalam MOL dan dalam visi saya adalah untuk membina sebuah syarikat internet yang cover seluruh rantau Asia Tenggara. So sekarang ni kami ada pejabat di Malaysia, Singapura, Indonesia, Filipina, Thailand dan India. Selain daripada visi yang jelas, beliau juga amat menitikberatkan aspek pembangunan modal insan, berfikiran terbuka dan sentiasa mengamalkan komunikasi dua hala. Beliau percaya kreativiti dan produktiviti mampu dijana secara efektif. Satu cabaran untuk sebuah usahawan yang muda adalah mendapat kepercayaan daripada para pekerja, kepercayaan daripada rakan peniaga, kepercayaan daripada customer, right? So itu adalah yang paling rasa cabaran yang terbesar untuk usahawan muda, terutama bila saya 20 tahun, 21 tahun, belum ada track record. So kita kena cuba beri kepercayaan
Dan selepas beberapa tahun dah biasa dah, because sudah ada track record, orang pun lebih percaya dan menjadi lebih sedikit lebih senanglah bila dah ada kepercayaan, dah ada track record. Menerusi MSC Cyberport yang diusahakan bersama Kerajaan Negeri Johor, Ganesh menyimpan misi untuk membina sebuah hub ICT bertaraf global untuk syarikat-syarikat antarabangsa yang bernaung di Kota Pembangunan Iskandar, Malaysia. Sebenarnya MSC Cyberport merupakan sebuah sumbangan di mana saya mencuba membina usahawan-usahawan teknologi tempatan di Johor Bahru. Kami pun ada 340 syarikat yang telah pun ditubuhkan. Yang mana 340 syarikat tu, setiap syarikat ada 2 usahawan tempatan. Dalam 60-70 usahawan tempatan. Ada yang juga telah berjaya sedikit sebanyak beberapa tahun. Dan selain daripada itu, saya juga merupakan ahli PIKOM, Persatuan Industri Komputer Malaysia. Saya merupakan treasurer atau bendahari Persatuan Industri Komputer Malaysia, dan di sana kami cuba apa dikatakan untuk menjadikan lebih banyak orang menggunakan IT, membina lebih banyak usahawan IT, bridging the digital divide. Kita sekarang ada banyak orang yang menggunakan iPad, komputer, tapi di luar bandar contohnya mungkin ada kurang penggunaan. So kita cuba mengadakan program untuk mengurangkan jurang digital di antara pusat bandar dan luar bandar. Bagi yang mengenalinya secara dekat, mereka percaya sentuhan Ganesh sentiasa menjadi realiti bisnes yang dinamik. Ganesh is a very old friend my knew him since 1990s, more than 15 years. And I always known him as someone who is very dynamic. He is highly visionary, very passionate about what he does, and always pushes the envelope, you know, to venture into new areas. So back in those days, he was among the pioneers in the dot-com, when dot-com took off, and he's able to very quickly, you know, leverage on the dot-com growth, able to set up his companies and be among the first to be listed in the NASDAQ. And since then, he has grown a lot. And with his passion, I think he has also looked abroad. He has expanded his the group of companies into even taking on some of the global companies like Friendster, you know. So in that sense, he has really done very, very well. And of course, along the way, he has won numerous awards. And having said all this, it's all not without hard work. He is a very hardworking person. As you know, dealing with international markets, you've got to be aware and be on your toe all day and all night long. So he's a type that will fight on, you know, will fight on, although there's ups and downs, but I can see that he has persevered and he has strived to achieve what he has aimed for, you know. Dunia ICT telah, masih dan akan terus mengubah model perniagaan dan komunikasi sosial di peringkat sejagat. Untuk usahawan ICT yang berwawasan, inspirasi daripada Ganesh Kumar Banga, teknokrat unggul. Untuk berjaya dalam kehidupan, terutamanya dalam perniagaan, kita harus bekerja keras, berani menyahut cabaran dan berani mengambil risiko.